Pada hari ini, saya akan menerangkan tentang usaha British menubuhkan pentadbiran negeri-negeri silat sebagai manifestasi British mengukuhkan kuasa dan pengaruhnya di Tanah Melayu. Tahukah anda, apakah implikasi kejayaan British menguasai Singapura menerusi perjanjian Inggeris-Belanda pada tahun 1824? Yang pasti, melalui perjanjian tersebut, Syarikat Hindia Timur Inggeris telah pun berjaya menguasai tiga pertempatan strategik, iaitu Pulau Pinang, Melaka dan Singapura. Pulau Pinang ditadbir oleh Lieutenant General, manakala Melaka dan Singapura ditadbir oleh seorang resident. Pulau Pinang merupakan ibu negeri silat yang pertama, manakala pada tahun 1832, Singapura telah mengambil alih peranan Pulau Pinang kerana kedudukan Singapura yang strategik dan menguntungkan pihak British. Tahukah anda bagaimanakah negeri-negeri silat ditadbir urus? Cuba kita lihat struktur pentadbiran negeri-negeri silat pada tahun 1826. Pentadbiran negeri-negeri silat diketuai oleh seorang governor yang akan menerima arahan daripada Governor General di India. Arahan tersebut akan dilaksanakan oleh ketiga-tiga resident councillor di Pulau Pinang, Singapura dan di Melaka. Governor General British di India bertanggungjawab menggubal semua undang-undang dan dasar negeri-negeri silat. Adakah sistem pentadbiran ini dapat diterima oleh penduduk dan saudagar tempatan? Yang pasti, wujud bantahan. Wujud perasaan tidak puas hati di kalangan penduduk dan saudagar tempatan yang merasakan negeri-negeri silat sebagai tanah jajahan India. Saudagar-saudagar British di negeri-negeri silat merayu agar pentadbiran dipindahkan ke London. Akhirnya, pada 1 April 1867, negeri-negeri silat diisytiharkan sebagai tanah jajahan British dan diletakkan di bawah pejabat tanah jajahan di London. Untuk itu, sebuah majlis perundangan ditubuhkan untuk meluluskan undang-undang tersebut. Tahukah anda, apakah faktor pemindahan pentadbiran negeri-negeri silat dari India ke London pada tahun 1867? Pertama, Syarikat Hindia Timur Inggeris di London tidak mengambil berat kebajikan negeri-negeri silat. Yang keduanya, negeri-negeri silat membantah cadangan menghapuskan taraf pelabuhan bebas di Singapura. Dan yang ketiga, kemasukan imigran Cina yang tidak terkawal serta wujudnya kegiatan kongsi gelap yang menyebabkan suasana tidak aman. Yang keempat pula, pengenalan Akta Mata Wang 1855 dikatakan merugikan pedagang kerana mata wang Spanyol digantikan dengan mata wang rupi India yang rendah nilainya. Manakala yang terakhir, penduduk tempatan membantah tindakan British kerana menjadikan negeri-negeri silat sebagai tempat buangan banduan. Sebagai kesimpulannya, bab ini telah memperlihatkan perancangan strategik British yang penuh tipu muslihat untuk bertapak di Tanah Melayu. British mengambil kesempatan terhadap Sultan Kedah yang memerlukan bantuan ketenteraan untuk menentang Siam. Melalui perjanjian dengan Sultan Kedah, Syarikat India Timur Inggeris telah dibenarkan menduduki Pulau Pinang dan seberang Perai. Ini menyedarkan kita bahawa tindakan meminta campur tangan asing menyebabkan Kedah kehilangan hak kedaulatan terhadap Pulau Pinang. Kegagalan mendapatkan semula wilayah tersebut memberi kesedaran bahawa menebus maruah adalah lebih sukar daripada mempertahankannya. Kegagalan Tengku Hussein dan Temenggung Abdul Rahman menyedari tipu muslihat Raffles menyebabkan Singapura turut jatuh ke tangan British. Sesungguhnya negara memerlukan pemimpin yang bijak dan berpandangan jauh bagi menangani apa jua cabaran yang mendatang agar negara kita terus berdaulat dan dihormati. Gagasan Satu Malaysia, cetusan idea yang amat berhormat Perdana Menteri, hendaklah direalisasikan dengan semangat ukhuwah dan perpaduan yang utuh, seperti kata perbilangan orang negeri sembilan, sesusun bak sirih, seikat bak lembing, serumpun bak serai. Sekian untuk kali ini. Salam Satu Malaysia.